Udah kau pada ya. Apa tu peng dulu deh. Dan pegahnya ni pegahnya umpai lah orangnya keadaan. Udang habis dengan udara. Oh, dia habis dengan udara dia habis acok demo. Makan panjang dong. Dan kalau di sini tidak corona. Ayat tu ah. Ayat tu. Oi nak tengok sudah murai. Muka jadi ayat tu nah. Hantam. Mai mana dah. Dia pun bulat mana nak rai kebun. Jadi sah. Kau gak becen. Kau di negara. Lebih con. Dibeli apa boleh? Hei, apa? Bah. Ajak saya. Enggak ada. Ini ada. Biasa. Hah? Biasa. Biasa. 71. Apa? Mana? Bahari. Oh. Anaknya. Ciu lek na yang je. Ciu bukan. Ciu bukan. Dia. Kalau pakai kalkulator orang. Nah, tadi.
Apa kan? Apa? Terus. Nya nak kami pangpo kerja kan no. Lu. Balik. Balik ya. Kira itu di rumput. Nah, sama anak di rumput dari kami. Tahu. Toki. Jangan lu nampak tinggi kau. Jangan dong. Toki.